Akhirnya bila sampai, tuan-tuan, ingat, Nabi bergerak pada hari Ahad. 4 hari 3 malam. Nabi bergerak tu, tuan-tuan, 8 hari pula. Menunjukkan 1 Rabiul Awal, Nabi sampai di Quba pada 8 Rabiul Awal. 8 Rabiul Awal. Bila sampai, tuan-tuan, Nabi duduk di Quba selama 4 hari. Sebab tu kalau siapa duduk di Madinah, Nabi kata apa? Man tawadda fi manzili, siapa berwuduk di tempat kediaman. Summa tusalli raka'atain, kemudian dia semayang 2 rakaat di Masjid Quba kal umrah. Semayang 2 rakaat di Masjid Quba seperti mana satu umrah. Satu umrah. Nabi duduk, tuan-tuan, 4 hari di Quba. Sebab tu kalau siapa pergi Mekah, jangan lupa, pergi Madinah, jangan lupa ambil wuduk siap-siap, kan? Kemudian naik bas ataupun naik apa kenderaan, pergi Masjid Quba semayang 2 rakaat. Tuan-tuan tahu nak semayang kat mana? Ingat, eh, masuk Masjid Quba untuk orang lelaki, tengok ada jam-jam. Dekat jam tu ada kayu-kayu. Tempat jam kayu itulah tempat Nabi berhenti dengan unta dia. Ulama, tuan-tuan, Arab selalu semayang di situ, tapi orang Melayu tak tahu. Saya akan masuk, semayang sini. Dia akan semayang di situ 2 rakaat. Lepas semayang, masuk, tengok dekat ada macam ni. Lampu ni lah. Lampu tu yang di tengah. Semayanglah 2 rakaat sunat tahiyatul masjid. Semayang sunat tahiyatul masjid di situ, di tempat tu, jam tu, masuk dalam sunat duha. Tentang sunat duha, tempat apa? Sebab tempat itulah Nabi baca khutbah. Itu Masjid Quba. Nabi duduk 4 hari. Lepas 4 hari barulah Nabi masuk. Nabi masuk, tuan-tuan, mereka sambut dengan apa? Sambut dengan khasidah. Tala'al badru 'alaina min thaniyatil wada'. Tum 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 tum, pukul, ya, tuan-tuan. Kita ada orang buat khasidah, kita marah. Nabi disambut dengan khasidah. Yang duduk atas pokok tu, pokok, pokok kelapa sawit. Kelapa sawit pula dah. Pokok apa? Kurma. Mereka yang perempuan. Tuan-tuan pernah dengar tak? Arab, tuan-tuan, dia akan sebut. Pernah dengar? Tuan-tuan tak pernah dengar, kan? Tapi kalau pergi negara Arab, biasa. Itu cara dia orang panggil. Ha, jangan belak di sini belak, orang perempuan buat belak. Itu ayam piru. Orang Arab, tuan-tuan. Dia kalau sambut meriah akan kenuri apa? Kan? Kita mau pening, tuan-tuan. Itu negara Arab lah, kan? Kan? Dia sambut. Bila sambut, tuan-tuan, Nabi dengan unta ni. Semua offer. Ya Rasulullah, duduklah rumah aku. Ya Rasulullah, duduklah rumah aku. Masa itulah Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub, jenazah dia ada di Turki. Di Turki, tuan-tuan, ada masjid Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub ni ketika dia mati, tuan-tuan, di kebumi. Dibuka Konstantinopel oleh Sultan Muhammad Al-Fatih. Mayat tu tepi tembok. Lalu mereka korek untuk pindah. Bila korek, tuan-tuan, tengok-tengok mayat Abu Ayyub Al-Ansari masih elok. Bila elok, elok, tuan-tuan, Sultan Muhammad Al-Fatih turun dalam kubur tu. Dia pegang kaki Abu, apa nama, Abu Ayyub, dia cium. Bila nak cium, tuan-tuan, kaki tu bergerak. Dia ambil, bergerak kaki tu. Ulama kata Abu Ayyub malu kepada Sultan Muhammad Al-Fatih kerana tak mampu buka Konstantinopel. Tetapi yang buka ialah Sultan Muhammad Al-Fatih. Abu Ayyub doa, "Ya Allah, bagilah Nabi duduk rumah aku, ya Allah. Bagilah, ya Allah." Dia doa dengan Allah. Ingat, tuan-tuan, nak minta jangan minta manusia. Minta dengan Allah. Abu Ayyub minta dengan izin Allah. Nabi kata, "Di mana unta aku berhenti, di situlah tempat duduk aku."